Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Di dalam hujan tangan ditadah, tangan kering menjadi basah. Kerana agama hidup menjadi mudah, kerana iman hidup terarah. Para betul sekalian, kita adalah orang beriman, orang yang melafazkan kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini berarti kita telah pun menyaksikan bahwasanya Allah tidak ada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan yang terakhir. Dan apabila kita sebut kita adalah orang yang beriman, maka wajib kita beriman dengan adanya para nabi dan adanya para rasul. Para penonton sekalian, sebelum saya mengupas lebih panjang mengenai tajuk ini, marilah sama-sama kita perhatikan kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Sadaqallahul azim. Dan sesungguhnya nabi, para rasul dan para nabi ini kami utuskan kepada kamu wahai umat manusia, tidak ada lain dan tidak ada bukan untuk memberikan al-huda, untuk memberikan jalan-jalan hidayah kepada kamu dan untuk menunjukkan agama yang benar. Para penonton sekalian, siapakah nabi? Nabi ini disebut di dalam kitab Lisanul Arab yang dikarang oleh Syekh Ibn Manzur. Nabi berasal daripada perkataan naba'a. Barang sudut bahasanya bermaksud cerita-cerita. Tapi dari sudut istilah syarak pula, Nabi adalah manusia, lelaki yang mendapat wahyu tetapi tidak wajib disebarkan kepada orang lain. Rasul pula adalah berasal daripada perkataan Rosalah. Rasa macam mengajar budak tarikah pula. Rosalah bererti risalah. Dari sudut syarak adalah seorang lelaki yang mendapat wahyu dan wajib disampaikan wahyu itu kepada manusia lain. Itulah Rasul. Disebut di dalam kitab Wisyah Afrah wa Isbahul Falah yang dikarang oleh Syekh Daud Fatani rahimahullahu ta'ala. Beliau menyebut bilangan para nabi yang berada di atas muka bumi ini, Allah Subhanahu wa ta'ala adalah seramai 124,000. Dan di antara mereka 313 yang dilantik menjadi Rasul. Dan di antara mereka hanya 25 yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, dan di antara mereka 5 yang spesial digelar Ulul Azmi. Di antara 5 ini saya nak pantun. Banyak hari di antara hari tidak semulia hari Jumaat. Banyak nabi di antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang penghulu segala nabi, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika singgah di Masjid Al-Aqsa, Nabi mengimamkan sembahyang, dan yang menjadi makmum pada ketika itu adalah seluruh para nabi. Para penonton sekalian, mari kita lihat apakah tugas para nabi dan para rasul ini. Dimulai dengan Nabi Adam alaihissalam sehinggalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugas mereka hanya satu, iaitu menyampaikan dakwah, menyampaikan risalah tauhid La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Merekalah da'i. Para penonton sekalian, mari kita lihat bagaimana Nabi Nuh alaihissalam beliau berdakwah selama 950 tahun, dan pengikutnya tidak sampai pun 50 orang. Mari kita lihat pula bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam berdakwah kepada ayahnya sendiri, namun beliau tidak pernah mengenal erti putus asa. Kita lihat pula bagaimana Nabi Nuh, kita lihat pula bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ketika mana beliau berdakwah di kota Taif, beliau dihalau, bahkan dilemparkan batu sehingga berdarah kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengangkat tangan, Ya Allah, aku pohon kepadamu Ya Allah, aku pohon benar-benar Ya Allah, agar engkau mengislamkan penduduk kota Taif. Walaupun mereka tidak Islam, aku mengharapkan Ya Allah, agar zuriat daripada kalangan mereka akan ada yang beriman kepada aku. Para betul sekalian, subhanallah, para rasul, para nabi ini mempunyai tugas yang terbaik, dan tugas itu disambung oleh kita selaku pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biar orang keji, biar orang hina, biar orang nak caci maki kita dengan tugas dakwah ini, tetapi kita tetap berdiri di atas tugas dakwah ini. Seorang tuan guru pernah berkata, sesiapa yang berjalan di atas jalan dakwah, maka hidupnya tidak pernah senang, hidupnya tidak akan kenal erti rehat, tetapi ada syurga yang menanti. Sesiapa yang tidak tahan dengan caci, siapa yang tidak tahan dengan maki, siapa yang tak tahan dengan ujian duniawi, maka larilah daripada dunia dakwah ini. Tapi ingat, akan ada neraka yang bakal menanti kamu. Siapa yang nak senang di dunia, siapa yang nak senang di akhirat, tenang hatinya,
jalan dakwah adalah jalan yang terbaik. Renung-renungkanlah, saya Da'i Nasrul bicara dakwahku ini demi ilahi.